Nahmadu wa nasalli ala rasulil karim. InsyaAllah pagi kita dengar beberapa buah hadis. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita. An Abi Sa'idin al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man qara'a surat al-Kahfi kama unzilat kanat lahu nuran yawmal qiyamah min maqamihi ila makkata wa man qara'a asyara ayatin min akhiriha thumma kharaja ad-dajjal lam yusallit alaih. Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca surah Kahfi dengan menunaikan sebutan huruf-huruf yang betul sebagaimana maka surah ini akan menjadi nur untuk pembacanya pada hari kiamat dari tempat tinggalnya sehinggalah ke Mekah. Sesiapa yang membaca 10 ayat akhir daripada surah ini dan kemudian Dajjal keluar, maka Dajjal tidak akan dapat menguasainya. An Jabirin radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana la yanamu hatta yaqra alif lam mim tanzil wa tabarakalladzi biyadihi al-mulk. Sayyidina Jabir meriwayatkan bahawa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan tidur selagi baginda tidak membaca surah Sajadah dan surah Tabarakalladzi. Sayyidina Jabir meriwayatkan bahawa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan tidur selagi baginda tidak membaca surah Sajadah dan Tabarakalladzi. An Jundub radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a Yasin fi lailatin ibtigha'a wajhillah ghufira lahu. Sayyidina Jundub berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang baca surah Yasin pada waktu malam kerana mencari keridhaan Allah, maka dia akan diampunkan. Sayyidina Jundub radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang baca surah Yasin pada waktu malam kerana mencari keridhaan Allah, maka dia akan diampunkan. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man qara'a al-Waqi'ah yaftaqir. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca surah Al-Waqi'ah pada setiap malam, maka dia tidak akan menghadapi kefakiran. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud berkata, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang baca surah Al-Waqi'ah pada setiap malam, maka dia tidak akan menghadapi kefakiran. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna suratan min al-Qur'an 30 ayatan syafa'a li rajulin hatta ghufira lahu wa hiya suratu tabarakalladzi bi yadihi al-mulk. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dalam Al-Qur'an ada satu surah yang mengandungi 30 ayat yang akan terus-menerus memberi syafaat kepada seseorang yang selalu membacanya sehinggalah orang ini diampunkan. Surah itu ialah surah Tabarakalladzi. Sayyidina Abu Hurairah meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dalam Al-Quran ada satu surah yang mengandungi 30 ayat yang akan terus-menerus memberi syafaat kepada seseorang yang selalu membacanya sehinggalah orang itu diampunkan. Surah itu ialah surah Tabarakalladzi. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala daraba ba'du ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam khiba'ahu ala qabrin wa huwa la yahsabu annahu qabrun fa idza fihi qabru insanin yaqra'u suratal mulki hatta khatamaha fata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah inni darabtu khiba'i wa ana la ahsabu annahu qabrun فإذا فيه إنسان يقرأ سورة الملك ملكي حتى ختمها فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا مانع يا منجية تنجيه من عذاب القبر. سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما meriwayatkan bahwa ada seorang sahabat yang telah memasang kemah di atas sebuah kubur sedangkan dia tidak menyangka bahwa di situ ada kubur.
Tiba-tiba kedengaran suara seorang membaca surah Tabarakal Ladzi hingga tamat. Beliau telah datang jumpa Nabi dan memberitahu, "Ya Rasulullah, saya telah memasang khemah di satu tempat. Saya tidak menyangka bahawa tempat itu ialah perkuburan. Tiba-tiba saya mendengar surah Tabarakal Ladzi sehingga tamat." Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Surah itu ialah penghalang daripada azab Allah dan ia adalah penyelamat daripada azab kubur." InsyaAllah kita tengok beberapa buah hadis mengenai kelebihan Al-Quran, surah-surah dalam Al-Quran. Mudah-mudahan kita dapat amal dan sampaikan, insyaAllah. Subhanallah. Subhanallah.